Selamat datang ke Rainforest Resort. So guys, kita orang dah sampai di Resort Rainforest. Boleh jatuh, dia punya trekking ada sebelah sana. Lepas tu, visit waterfall mungkin kamu nanti dapat pergi. Sebab itu dia jembatan tu roboh, jadi dia ada maintenance kan. Lepas tu waterpark kamu orang boleh pergi lepas season tua lah, season tua boleh pergi sana. Lepas tu untuk boating memang pukul 1 stop tengah makan, jadi kamu orang datang selepas pukul 1 lah. So guys, sekarang ni kita orang tengah tunggu transport untuk bawa kita orang jalan di sekitar Rainforest ini. So guys, kita orang dah sampai dekat taman haiwan. Wih, baunya boleh tahan weh. Sini ada ayam. Ada jana. Muat kan ini?
Aduh. Harapan hagot gitu sih ya. Rapat hagut eh. Wih, memang best gila. Narangai na yan, magkahutan. Okay, thank you. Kita orang baru lepas naik kereta tadi. Ya. Yeah. Sono lah, sono. Ayah, bah boleh lah. Masuk link lah. Go, bah. Next game. Ketika ku berada dalam mimpi. Okay. So next kita orang akan pergi naik jembatan gantung. Ya. Yeah. Pinggang ye. Linggang. Relax bro. Mana? Nalingan aja bos Simos. Aduh. Lihat apa perasaan anda? Yang di bawah, perasaan saya sungguh mendebarkan. Oh. Lagi. Jangan nih. Mana mau? Wah, kena pusing jangan. Bersih. Oh, kolam renang guys. Ini yang kita nanti-nantikan guys. Biot, apa perasaan anda Biot? Yang kali duluan deh. Perasaan saya Ingin mandi. ingin mandi. Oh. Dengan air yang Sungguh? sejuk. Oh. Apa perasaan Encik lepas naik tangga tadi tu? Perasaan saya sungguh memenatkan. Oh. Penat. Mana? Bila mau makan lagi? So kita orang nak makan. Stay tune. Very Jap. Tired. Yes. Ya kan? Zup. Mana? Yang vanilla. Oh. Ice cream. RM3.50 no? Tiada. Oh ya, kita apa? Thank you. So guys, if korang nak beli-beli, ada juga kedai disediakan di sini. Jadi mukbang tak? Oh. Okay, thank you.
perasaan Anda, Piot? Perasaan saya sungguh segar. Oke.